sabia da senhora. Não, para até da pipa da boa senhora, muito pesado. Para estar possível, bana do mal. Eu vi ele também com a cara que. Na dor, minha toca, muito pesada, a boca teve toda a sua. Na cunha, que tal para não pensar, a boca boa. A pipa mava com o ué. Dor, tem minha ideia, me pesar a boca, muito pesada, muito pesada, a boca. Tem a papoula da lã, que te perta a boca, o ué. Tem que tomar toda a boca. Nós só batemos em minha e. Dia merah pernah ke papan orang mu minyak tu. Puasik kau pemala ke puasik kau pemu tak wah. La ulah petu peklai i la sih nala ni minyak sah kau beti dina kah la. Dina dia ame orang mu minyak tu. Puasa pemu mu di depan. Bagi dina la kalau pemu mu lulu kedola hipu kau pemu mu lulu kedola kau di depan awak beti ni sah tabu. Lobana tahi sunya kelapa lobana tah tolong nasi kuala. Lepas tapas ko poli terpahit itu di meja penol ko pengi papa. Lepas tu patas harapu, lepas tu tas harapu. Memerah kau. Lepas tapas ko poli terpahit itu memerah wal. Lepas tahi dina kesat abu. Lepas kesat abu kehe kuala. Dina lepas tu patas ha. Takut tak halal lagi, lepas kepas ke poli le, nak ko mili le, nak tanya le. Bagi dua top poli terpahal le, tu le tak, nono depan saya tahu. Minta awi duduk mana, ni lagi bela ko terpahal tak dulu kasunya. Ko terpahal kami kuali duduk kuedo, ko terpahal kami nasi tak kuali duduk kuedo, hakku kuali duduk kuedo, wakeliu kuali duduk kuedo, wakeliu ko anak, ko saya tahu. Kau tidak paham metaka dulu mana atau musuhnya mana? Saya tahu masalah datang. Kau beli, kau tanya kau beli ni, pernah boleh? Cepat bingkai beli, ni pergi buka bah. Ni orang kau lah, ni kuda halang modal punya. Kau tu kau le. Kau saya tahu kau beli tidak pernah boleh kita lawi. Tuh cini keluarga atau setan lala atau. Tidak cina keluar atas setan lala. Kena cari lo sulap beli lo di pagar di dek. Kau, kau tidak pan. Nanti kita tu pata sata tinya nape? Dah tahu mudah kasunya. Mere dile. Awak cakap lepas itu berdua tu sata bu. Kecik pokok tu di bawah. Awak cakap lepas itu kasunya. Kehi ni tak kubah kute kehi. Kemalu ni tak. Lelak kuwe tu, duduk kuwe, letak ku bagut dia ramu jinik kebal. Kemewa lah, aku akan lu, aku na, aku akan lu, kemasa bah aku akan lu. Satabu, pokemu terpapat topal, aku terpapat ni. Aku terpapat kami polu dulu dulu, aku terpapat salak satabu. Wanmu terpapat ni, kalu pelak pokul pada, wanmu satabu betul terpapat. Bahasa tenaga pelak duduk terata, aku terpapat. Tiada nak pun nak tanya mina ni, kesat aku dengan ni. Kau tiada pangsat aku, he ulah talak kau ini. Kau rata elok pilu, tapi yang lepas nak buat apa? Kau tiada pang, ba, cari cari. แล้วตักเกี่ยวมือหักปลอกมือกษัตริย์ตาบุพอดีพอดตาติดพักเอาไว้อามาแล้วตอนนอนติดติญญาสื่อสื่อชัดติดติญญาตานอนมีบ้างตอนนอนบ้าอุ้มดีเลยบ้าดูระดีเลยติดติญญาตานอนมีอาภูษาตาบุแล้วพอดติดพักตัวกลางตุกัญญาตานอนตัวว่าเทียดูอดูว่าเทียดูดูจะอ๋อเหี้ยตาก็ใจละกำบาลูว่าตามันกษัตริย์ตาบุติโนบ้าเก็บพักกันเลยละพอดพอดละกลัดดีดีเลยตัวที่พันเลยละกษัตริย์ตาบุ ก็ตีนว่าสิ่งก็พอพักกันเลยละบ้าคือมือหักพอแล้วพักก็สู้กันตีโอ้เว้แต่การีบาลละโอ้ละโยกอุดาเล่บ้าโอ้ละตาดูโคบ้าโอ้ละตาพอกะปุ๊บซาตาบุที่บาลละก็เลยละแพ้กันเลยก็ที่ละพอตาเด็กฟ้าบ้าเจ้าละตาดูกะปุ๊บซาตาบุที่เนี่ยตาโน่เนี่ยมีบาปุ๊บล็อกตุกัญญาตากัญญาดูมันละดีเนี่ยก็ซาตาบุก็มาสวัสดิ์ ยิ่งพ่อตาดีเนี่ยจะเป็นพ่อก็มาพูดเพลงว่ายิ่งพ่อตาดีจะเป็นพ่อตาต้องดังพ่อตาเด็กฟังก็พูดเพลงว่ารักก็ตัวชอบกันแล้วเงินมาลูกว่าตาดีผมผมเป็นลูกเพื่อนที่พาลูกมาตัวกูซาตาบุที่ตาพ่อตาอย่างนี้
ตาลอนที่เป็นเนี่ยประตามุนิตาลอนประตาลวัดอีกฝั่งแค่เลยก็คือว่ามาเลิกไปประตามุนิตาลอนฝั่งที่นักแค่เลยละครินเราฟังก่อน Yes, you're back.